Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, video kali ini kita akan sambung on page 24, practice listening. Okay, skill yang kita nak belajar hari ini, kita nak berlatih hari ini, kita nak ulang kaji hari ini, revision, listening. Alright, look at your textbook, page 24, and look at number 1, exercise number 1. Okay, saya bacakan soalannya dan explain. You are going to hear someone talking about the legend of Robin Hood. Awak akan mendengar seseorang bercerita mengenai legenda, seorang legenda iaitu Robin Hood. Nama dia Robin Hood. A character who lived in England around the year 1300. Satu karakter yang tinggal di England pada tahun 1300. Listen to the first part of the talk. Okay, dengar part yang pertama tentang orang berbual sekejap lagi, orang yang nak cerita sekejap lagi. And circle the correct words dan bulatkan jawapan yang betul. Okay, sebelum kita buat, awak kena tahu dulu apa dia punya maksud perkataan ni, right? Contoh, according to the legend, maksudnya berdasarkan pada legenda, terdapat satu legenda macam itulah. Robin Hood tinggal di Sherwood Forest ke Nottingham Forest? Alright, okay, nanti kita dengar audio tu, lepas tu awak bulatkan jawapan yang betul. Okay, number 2, Robin Hood live in the forest with his family or friend. Robin Hood tinggal di dalam hutan bersama keluarga dia ataupun kawan dia, family ke friends. Okay, number 3, an outlaw is a criminal who is wanted by or working with the authorities. An outlaw is a criminal, maknanya orang yang melanggar undang-undang. Outlaw ni penjenayah lah. Is a criminal adalah penjenayah yang apa? Wanted by adalah dikehendaki. Working with maksudnya bekerja dengan. The authorities adalah maksudnya pihak yang bertanggungjawab. So authorities ni maksud dia adalah pihak berwajib. Macam kalau orang yang tangkap jenayah, polis lah. Macam orang yang padam kebakaran, bomba lah macam tu. Tapi in term of this context adalah polis lah. Alright. Number 4, Robin Hood and the Sheriff of Nottingham were well known to be. Okay, Robin Hood dan Sheriff, Sheriff macam inspector lah kat sini, ketua polis ke apa, of Nottingham, were well known, dikenali sebagai, mereka berdua ni dikenali sebagai apa? Friends, kawan ataupun enemies, musuh. Okay, ini tak dengar audio lagi dah boleh jawab, kan? So ada soalan yang awak dah boleh teka jawapan dia. Tapi untuk confirm kan, awak kena dengar dulu lah audionya, alright? Number 5, the legend says, legenda mengatakan, cerita legenda mengatakan that Robin Hood, yang Robin Hood ni used to steal, used to, ni grammar yang kita belajar sebelum ni. Okay, used to maknanya pernah, dululah, dulu dia mencuri from, daripada, dari siapa? Dia mencuri daripada rich, orang kaya, ataupun dia mencuri daripada poor, orang yang miskin. Ni pun dah boleh teka jawapannya. Tapi untuk confirmkan, kita dengar audionya. Okay, awak boleh dengar audionya dan cuba jawab sendiri tanpa tengok ni. Awak tengok textbook awak cuba jawab. Okay, tapi untuk video ini, saya terus saja bincangkan yang mana, saya terus beritahu mana satu jawapan ni. Okay, kalau awak nak cuba sendiri, awak boleh buat dengan textbook awak sendiri. Okay, kita try. Kita dengar audio dia, okay? Unit 2, listening. Exercise 1. Robin Hood was a legendary character from medieval England. Legend has it that he lived in Sherwood Forest near Nottingham with a group of friends, finding food and shelter there and stealing from rich travellers who passed by. Because of this, he and his team of men were known as outlaws, that is, criminals who are wanted by the authorities. The man in charge of the area at the time was the Sheriff of Nottingham, and Robin Hood and the Sheriff were famous enemies. However, although Robin Hood and his men were criminals, they have always been considered the heroes of the people, because the legend says that they used to steal money from the rich and give it to the poor. Okay, right. Macam saya cakap tadi, kalau awak tak, awak nak buat sendiri, cuba buat sendiri dulu. Tapi yang this one untuk jawapan yang saya dah bincangkan. Alright, okay, so itu sahaja untuk video kali ini. Kita jumpa di video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.